ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلك منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون فلا يهزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بحق ياسين والقرآن الحكيم وبمن اخترته بالرسالة والنبوة والولاية والهداية إلى صراطك المستقيم وبجميع ما جاء به منك جبريل تنزيل العزيز الرحيم وبخواص الحروف والأسماء التامات وبما ظهرت في الوجود لكل موجود من الآيات البينات وبخفي لطفك المفرج عن كل محمود المخلص لكل مديون يا مجري البحار والعيون يا من خزائنه بين الكاف والنون وعلم بما كان قبل أن يكون ونسألك اللهم أن تسلك بنا جادات رضاك وأن تجعلنا أهلا ومحلا لسعادتك وغناك وأن تيسر لنا جميع المرادات والمطالب وأن تجعل رضاك عنا خير مصاحب لنا ورفيق وأن تتحفنا بالجلالة والمهابة وأن تمن علينا بسرعة الإجابة استجب اللهم دعاءنا وحقق فيك رجاءنا وأدخلنا في رز لطفك المصون بسر قولك إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون سبحان المنفس عن كل مغموم سبحان المنفس عن كل مديون سبحان من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا مفرج الهموم يا مفرج الهموم يا مفرج الهموم يا مفرج فارج يا مفرج فارج
فرج عنا همومنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. آمين آمين يا رب العالمين. Amin amin ya rabbal alamin. Dengan ini, mari kita meneruskan majlis kita dengan tazkirah ringkas pada malam ini. Dengan ini, saya menjemput saudari Izzah dan saudari Balkish untuk membincangkan topik mengenai pergaulan dan perhubungan sesama Islam. Alhamdulillah, terima kasih saya ucapkan kepada pengacara majlis. Hari ini saya dan sahabat saya Nurul Izzah akan membincangkan tentang tajuk menjaga pergaulan dan perhubungan sesama manusia. Pengertian pergaulan menurut Kamus Dewan ialah percampuran. Manakala dalam Islam, pergaulan ni bermaksud cara kita berinteraksi dengan manusia yang menepati atau menjaga adab dan batasan yang ditetapkan oleh syarak. So kira macam cara kita cakap, cara kita bergaul, itu pun diambil kira dalam adab pergaulan. Adab pergaulan ni pun dia diambil kira dalam konteks dalam kita bergurau pun kita kena kira macam mana kita nak cakap, macam mana kita nak sampaikan, sebab kita takut kalau kita salah cakap nanti orang ada sesetengah pihak akan beres hati ke, kan orang dah tak pandai kan, kalau kat situ kan nanti orang pandang serong kan dekat kita, so kita tak naklah benda tu jadi. So kalau boleh elakkan daripada gurau kita lebih-lebih. Dalam surah Al-Hujurat ayat 13 yang bermaksud, wahai manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu daripada lelaki dan perempuan dan kami telah menjadikan kamu pelbagai bangsa dan berpuak-puak supaya kamu saling berkenalan. Sesungguhnya dalam kalangan kamu yang paling mulia di sisi Allah ialah orang yang paling takwa. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mendalam pengetahuannya. Ayat ni Allah minta, kita semua tahu kan yang kita tak boleh bergaul secara bebas, sebab nanti benda tu akan mudaratkan diri kita sendiri. Setelah kalau kita bergaul secara bebas akan timbulnya isu-isu yang tak diingini, contoh macam maksiat, berleluasa. Sekarang ni pun kes pun dah banyak, lagi-lagi sekarang kan kita buat PTPR online, so kita pun kurang berinteraksi dengan dunia luar, and kita pun sekarang ni tengah lagi secara dalam talian. So kita punya ikhtilat tu macam macam kurang batas. Sebab kalau dekat luar kita still lah, kalau macam contoh lah ada sesetengah contohlah kalau kita keluar berdua-duaan, kita still nampak muka masyarakat. Tapi kalau dekat rumah, kita dengan diri kita sendiri je yang tahu apa yang kita buat.
So sebenarnya dekat rumah ni lagi bahaya lah. So kalau boleh kita ingat yang Allah sentiasa melihat apa yang kita buat and kita sentiasa perbaharui niat kita untuk istiqomah dalam buat apa yang Allah suka. So apa yang kita perlu buat, tanggungjawab kita dalam pergaulan dan menjaga hubungan sesama manusia. Yang pertama, kita kena jaga tutur kata kita. Macam yang saya cakap tadi, kalau kita jaga tutur kata kita, orang pun senang nak bercakap dengan kita. Orang suka nak bercakap dengan kita, kita disenangi orang. Lepas tu, kita pun macam orang tak rasa dengki dengan kita apa semualah. So kita dalam masa yang sama, kalau memanglah akan tetap ada orang dengki dengan kita sebab kita kan manusia. Tapi at least kalau kita jaga bahasa kita dapat kurangkan diorang punya diorang punya rasa dengki tu. Sebab apa? Sebab kita gunakan kata-kata yang diorang suka. Macam kita puji diorang. Kalau dah kena puji tu, kita pun macam kita sebutlah Masya Allah, Alhamdulillah ke. Kita kembalikan kita kembalikan puji-pujian tersebut kepada Allah sebab Allah sebaik-baik Allah yang kita sepatutnya puji. Itulah. Seterusnya, kita kena menjaga aurat. Dalam batas pergaulan pun, kita kena jaga aurat. Kita selalulah dengar orang kata macam suara perempuan aurat. Itu kalau dia lembut-lembutkan suara, kalau dia bercakap dengan berlainan jantina. Tapi kalau boleh, kalau kita tengah cakap dengan orang lain, masa kita cakap dengan jantina lain, kita sebagai perempuan tegaskan suara. Sebab kita takut dengan suara kita akan timbulnya nafsu terhadap orang tu. Nanti adalah kes itu ini. Boleh kita elakkan. Terusnya dalam adab pergaulan, kita kenalah saling tolong menolong. Kita tolong macam dan nama pun bergaul, kita kenalah bergaul dengan orang tu. Dah kalau kita bergaul dengan orang tu, mestilah kita kena tolong dia kan. Macam pelik lah kalau kita bergaul dengan dia tapi kita tak tolong dia. Macam contohlah saya kawan dengan Izzah tapi saya tak pernah tolong Izzah. Contoh dia macam itulah. Tapi macam itulah contoh dia. Terusnya kita kenalah bersikap sopan. Macam kalau kita cakap dengan orang tu, macam kalau kita lalu depan orang tua ke orang yang lebih tua daripada kita perlulah tundukkan sikit badan kita dan kita hormat. Kalau kita bercakap pun kita guna bahasa yang senang orang faham. Macam itulah. Dan yang terakhir, kita perlu tengok balik cara kita bergaul dengan berlainan jantina. Tapi sebabkan yang dekat sini pun majoriti sekolah perempuan, kuranglah yang ada sekolah campur. Tapi kalau ada yang sekolah campur tu korang kalau boleh hati-hatilah sebab kita tak tahu diorang fikir macam mana cara diorang berfikir. Itu sahaja daripada saya serahkan majlis kepada Nurul Izzah. Terima kasih pada saudari Balqis untuk terang yang tentang adab pergaulan sesama kita. Sekarang ni saya akan terangkan pada korang semua kepentingan dan usaha adab pergaulan ni. Okey, kalau kita dah ikut cara-cara yang Akis dah bagi tahu tu, menjaga aurat, menundukkan pandangan, bersopan semua tu, kita mesti ada kepentingannya iaitu membentukkan peribadi mulia kepada kita. Betul tak?
bila kita jaga semua ni, dia akan membentukkan peribadi yang kita ni orang yang bagus, semua macam tu lah. Yang kedua, meletakkan diri daripada terjebak dalam maksiat. Betul kata Akish tu, untuk mengelakkan maksiat kita untuk menutup aurat tu. Untuk mengelakkan maksiat. Selain itu, menjaga maruah diri dan keluarga. Lepas tu mewujudkan suasana harmoni dalam kalangan masyarakat. Dan akhir sekali, umat Islam dipandang tinggi oleh penganut agama Islam. Disebabkan umat Islam dipandang tinggi, mereka pun akan tertarik juga dengan agama kita. Maksudnya dia sama-sama macam tu. Lepas tu, usaha atau tindakan. Usaha dengan tindakan ni ada selagi pada 3 golongan. Satu kepada individu, iaitu diri kita sendiri. Kedua, masyarakat. Yang ketiga, akhir sekali, negara. Pada individu ni, berurusan dengan bukan mahram atau berlainan jantina pada perkara perlu sahaja seperti pendidikan, jual beli dan seumpamanya. Maksudnya, kita berurusan dengan luar jantina ni dengan benda yang penting, bukan yang benda yang macam remeh-temeh macam tu. Faham tak? Okay. Lepas tu, pada masyarakat, para ibu bapa perlu memberikan didikan agama secukupnya. Maksudnya, benda ni semua datang pada ibu bapa juga. Ibu bapa ajar kita semua ni dan kita contohi juga. Dan akhir sekali, kerajaan menganjurkan kempen mulia melalui mendidik cinta. Seperti kat sekolah ni, kita belajar semua ni untuk didikkan diri kita jadi lebih baik. Untuk kita jadi orang yang lebih berguna. Itu saja. Saya serah kembali kepada Saudari Adila. Terima kasih semua. Alhamdulillah, terima kasih Saudari Izzah dan Saudari Balkish yang telah menyampaikan tazkirah. Jadi sebelum mengakhiri majlis kita pada minggu ini, marilah kita bersama-sama membaca doa Robitah. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطاتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك يا الله engkau mengetahui hati-hati ini telah berkumpul kerana kasihkan-Mu, bertemu dan patuh padamu, bersatu memikul dakwamu. Hati-hati ini telah berjanji setia mendaulat dan menyokong syariat-Mu, maka eratkanlah akan ikatannya. Kekalkan kemesraan hati ini, tunjukkan ia jalan yang sebenar. Limpahkan dengan cahaya Rabbani-Mu yang tak pernah padam, dan lapangkan dengan iman. Amin. Jadi majlis kita pada malam ini saya akhiri sampai di sini sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.